Dan untuk makluman anda, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia beroperasi di bangunan baru hari ini. Dan untuk laporan dan seterusnya, kita akan bersama dengan wartawan Rahimah Abdullah. Rahimah, teruskan laporan anda. Ya, terima kasih Malina. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM hari ini menyempurnakan upacara menurun dan menaikkan bendera bersempena dengan operasi baru di bangunan baru, iaitu daripada Kompleks G di Putrajaya kepada di nombor 2 Lebuh Wawasan Bersin 7 Putrajaya. Dan Ibu Pejabat SPRM akan bermula sepenuhnya di bangunan baru hari ini. Dan bangunan baru tersebut yang telah siap dibina sepenuhnya diserahkan secara rasmi pada 21 Julai lalu merupakan bangunan yang direka bentuk agar menepati keperluan operasi serta sistem pentadbiran SPRM. Dan ada 3 blok utama bagi bangunan SPRM ini, iaitu blok A, B dan C. Dan bersempena itu juga, satu upacara menurun dan menaikkan bendera baru SPRM turut diadakan sebagai simbolik perpindahan tersebut. Dan bendera baru SPRM yang dirasmikan oleh Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Zulkifli Ahmad pada 1 Ogos lalu, merupakan bendera pertama SPRM selepas 50 tahun penubuhan BPR ataupun SPRM sejak tahun 1967. Marina? Baik.